Okey ya, so hari ni kita akan belajar ada satu tajuk, tapi sebelum tu cikgu nak semua bila cikgu Ada yang ini tolong susun bagi jadi satu gambar. Apa dalam gambar ni cikgu tak tahu lagi. Ya? Susun jadikan satu gambar. Okey. Mesti buat seorang-seorang ke bersama-sama? Sama-sama. Bersama-sama. Okey, jadi cikgu bahagikan kumpulan ni sama-sama susun jadikan satu gambar. Satgi cikgu tanya, apa yang dapat? Okey, so sekarang boleh mula susun gambar? Susunkan bersama-sama, tengah-tengah, letak tengah-tengah. Kumpulan mana yang dapat dulu? Cikgu dia. Ya, yeah, okey, kumpulan ni dah siap. Ya. Yeah. Siap tak lagi? Okey, kumpulan Rahman dapat gambar apa? Sedih. Gambar apa? Sedih. Gambar sedih. Dan kumpulan gembira. Ini gambar gembira. Okey, sekarang ni pula cikgu nak semua nanti cari ada huruf yang cikgu tamparkan di bawah meja, ada dua warna. Jadi cari sekarang, letakkan di atas meja. Merupakan guru prasekolah Nur Kasih di SK Padang Pekan. Pada hari ini saya mengajar tajuk emosi. Pendekatan yang saya gunakan ialah pendekatan bermain sambil belajar. Aktiviti yang saya rancang, yang pertama saya bermula dengan set induksi. Okey, set induksi saya membuat murid diminta mencantumkan keratan gambar untuk mendapat objek yang akan diajar pada hari ini. Seterusnya saya menjalankan aktiviti mencari huruf di bawah meja. Tujuan saya menjalankan aktiviti ini supaya murid dapat mengeluarkan minat ingin tahu murid apa yang saya hendak ajar pada hari ini. Okey, sekarang ni semua pandang cikgu sekali lagi. Okey, sekarang cikgu akan bagi papan tulis ni. Cikgu akan letakkan setiap kumpulan di atas meja dan nanti kamu dikehendaki susun huruf, jadikan satu perkataan di atas papan tu. Ya, setiap kumpulan akan ada dua. Ikut bilangan, ikut warna. Ya, warna hijau satu satu kumpulan dan warna merah satu kumpulan. Okey, sekarang kita boleh mula aktiviti susun huruf, jadikan perkataan. Okey, mula sekarang. Okey, yang ini susun di atas ni. Apa yang dapat? Perkataan apa yang kamu dapat? Dapat siap semuanya? Ya, yeah, bagus. Yo. Terbalik. Ya, yeah, tak apa. Ya. Yeah. Apa? Sedih. Okey, letakkan dulu. B. Macam mana B, I, B? Ya. Mulut P betul. Yang lupa. Okey, mula sekarang. Susun sekarang. Semua pandang cikgu, cikgu pegang. Ada empat kad perkataan. Okey, apa perkataan yang cikgu tunjuk ni? Sedih. Perkataan apa? Sedih. Sedih. Okey, siapa yang dapat tadi perkataan sedih? Saya. Kumpulan mana? Tunjuk kat cikgu. Mana dia? Ya, perkataan sedih. Macam mana kita mimik muka kalau kita sedih? Cuba buat mimik muka sedih. Macam mana perasaan sedih? Senyum ke? Hidayah macam mana? Sedih ya. Aha, okey. Okey, sekarang ni apa pula ni? Takut. Takut. Siapa yang dapat takut? Okey, kumpulan yang sama takut. Okey. Sekarang cikgu nak semua buat perasaan takut.
Macam mana perasaan takut? Sedih juga? Takut. Macam mana takut? Ha, ya. Yeah. Okey, dan ini perkataan apa? Marah. Perkataan? Marah. Macam mana marah? Macam mana marah? Ha? Oh, pandai adik. Adik macam mana marah adik? Adik pandai marah ya. Okey, ni marah. Siapa yang nak kumpulan mana yang dapat marah tadi? Ya, kumpulan itu ya. Sama tak? Ini apa dia yang ini? Perkataan apa pula? Perkataan gembira. Ya, kumpulan ni dapat perkataan gembira. Panjang perkataan dia. Macam mana eja gembira? Hah? Bieba lagi sekali gembira. Lagi sekali ramai-ramai. Eja lagi sekali sedih. Marah. Takut. Dan akhir sekali gembira. Ya, okey. Dan boleh tak cikgu nak semua buat takut? Macam gambar ni. Macam mana takut? Dia buat macam mana? Ya. Macam mana pula gambar gembira? Gembira macam mana? Happy ya. Senyum, nampak gigi ya. Okey. Ini marah, kening macam mana? Dan naikkan kening. Ya, Rahman. Marah cikgu ya. Dan akhir sekali apa? Sedih. Selalunya kita sedih kenapa? Kenapa kita sedih? Hah? Dennis selalu sedih. Ya. Yeah. Hari ini Dennis sedih. Ya. Ah, okey, sekarang dia tak sedih dah. Okey, nak main mainan roda emosi ni? Nak. Nah, sekarang nak sedih ke? Sedih nak gembira? Nak gembira. Ya. Siapa yang nak gembira angkat tangan? Saya. Ya, okey, turun tangan. Tak nak. Okey, nak gembira ya. Okey, sekarang ni cikgu minta seorang, cikgu nak pilih siapa yang rasa gembira? Angkat tangan. Semua gembira. Okey. Aisyah Umaira datang ke hadapan. Dan Pusin dapat marah, dia marah. Ya. Ha, pandai pun. Okey, Aisyah Umaira. Okey, Pusin. Saya duduk sini, pegang. Tangan mana? Okey, boleh. Boleh Pusin. Ni Pusin sini. Ha, okey, Pusin kan? Kita tengok dia dapat apa? Gambar apa tu? Marah. Gambar apa, Aisyah? Marah. Okey, sekarang buat mimik muka marah kat kawan. Macam mana marah kawan? Macam mana perasaan marah? Tunjuk kat kawan. Macam ini? Macam mana marah? Macam mana marah? Siapa boleh bantu marah? Marah? Siapa boleh bantu? Okey, Mak Hidayah bantu Aisyah. Ya, yeah, Hidayah pandai dia kalau buat marah. Okey, buat marah tunjuk kat kawan macam mana marah. Ha, ya. Yeah. Kenapa kita selalu marah? Ya? Yeah? Kenapa kita selalu marah? Selalu kita marah kenapa? Sebab tak dengar cakap. Dan salah satunya, okey, apa ini? Tolong baca, Aisyah Umaira. Ada cikgu rotan? Ah, tapi kalau kena rotan, marah tak? Marah ke sedih? Ada yang sedih, ada yang marah jeling cikgu kan? Ada ke? Tak, sini semua baik kan? Okey, terima kasih. Duduk. Okey. Okay, sekarang ni cikgu minta lelaki lah pula. Siapa? Daniel? Datang sini Daniel. Ya, okey Daniel Pusin. Ya? Yeah? Ah, laju Daniel. Okey, gambar apa? Tetap gambar sedih. Daniel, macam mana muka sedih Daniel? Tunjuk kat kawan. Muka sedih tak hari ni? Oh, muka dia semua gembira hari ni. Tapi muka sedih macam mana Daniel? Macam mana buat? Boleh tak? Daniel malu. Ya. Yeah. Macam mana kawan-kawan muka sedih? Macam mana muka sedih? Siapa boleh bantu Daniel nak buat muka sedih? Yang nak tolong cikgu. Cepat. Tolong Daniel. Ya, bagus. Aisyah juga. Amai Aisyah buat muka sedih. Okey, Aisyah. Okey, macam mana muka sedih? Ya, muka. Muka sedih kita tunjuk muka senyum tak? Tak. Selalunya kita sedih kenapa? Kenapa kita sedih? Ya, kena marah. Kita kena apa lagi? Ya? Kita sedih. Seperti kita kena apa?
Siapa boleh baca yang ini? Okey, baca sama-sama. You, rakan tolak. Kamu jatuh. Lepas tu sedih tak? Sedih. Ya? Okey. Dan seterusnya juga, untuk menimbulkan minat murid lagi, untuk belajar dan emosinya, menggalakkan emosi, saya merancangkan aktiviti bermain roda emosi. Murid memutar roda emosi dan melakukan mimik muka mereka. Mereka dapat mengenal keempat-empat perkataan dalam emosi, iaitu gembira, sedih, takut dan marah. Sekarang dengar lagu Family Finger. Nanti kita dengar dan nyanyi sama-sama. Okey, ya? Okey, boleh bangun sambil buat. Ya, bangun berdiri ya, nak. Tunjukkan tangan, goyang. Ya, pandai pun. Ikut. Daddy Finger, where are you? Here I am. Here I am, here I am. How do you do? Mommy Finger, mana? Mommy Finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Brother Finger, brother Finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Sister Finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Baby Finger, baby Finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Boleh tak lagi sekali suara nak buat kita tak dengar sangat? Kita mula dengan Daddy Finger. Okey, dengar muzik. Kita nyanyi sekali lagi ya. Sekejap. Okey, dengar dulu. Okey, macam mana kalau duduk saja kita buat apa? Muzik. Ha, boleh buat. Daddy Finger, Daddy Finger. Suara kuatkan lagi. Ya. Yeah. Sister Finger, where are you? Here I am. How do you do? Baby Finger, where are you? Here I am. How do you do? Okay, bagi tepukan pada diri sendiri. You. Tapi, macam mana? Masih seronok ke? Masih sedih ke? Marah ke? Takut ke? Seronok. Macam mana perasaan sekarang? Seronok. Jadi cikgu bagi kad yang ini. Cikgu nak siapa yang dia rasa sedih, dia cari gambar sedih, tamparlah dekat baju dia. Dekat baju dia dekat sini. Ha, you ni ada nama kamu. Tamparlah kat sini kalau dia sedih. Kalau dia gembira, tampar stiker apa? Gembira. Cik nak tengok perasaan kamu selepas kita belajar ni. Masih rasa sedih ke? Sudah rasa gembira. Okey, jangan berebut ya. Sama-sama. Macam mana sekarang? Rasa gembira. Okey, tengok ke stiker semua kumpulan ahli kumpulan gembira tak? Cuba tengok. Ada yang rasa sedih tak lagi?
Muda sama. Ada tak? Semua gembira kan? Cikgu pun rasa gembira. Cikgu Helmi pun rasa gembira. Okey. Ada tak yang rasa sedih cikgu nak bilang? Tak ada. So semua rasa gembira, puas hati semua? Apa yang kita belajar pada hari ini? Tolong bagi tahu cikgu semula. Kita belajar tentang emosi. Rahman, pandang cikgu. Semua pandang cikgu semula. Kita nak tengok masih gembira tak lagi? Masih faham tak apa yang cikgu ajar? Apa kita belajar hari ini? Tajuk emosi. Apa dalam emosi?